Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun mengesahkan tidak menerima arahan spesifik berhubung siasatan terhadap Tan Sri Khalid Abu Bakar. Diperjelaskan pihak berkuasa bakal melakukan siasatan lanjut jika menerima sebarang laporan terhadap bekas ketua polis negara itu. Kita tidak ada apa-apa apa ni perkara yang sekat ini kita perlu siasat. Tapi sekiranya ada apa ni asas ataupun apa ni laporan yang dibuat oleh pihak tertentu, kita terpaksalah melaksanakan siasatan sekiranya diperlukan. Tapi sekat ini tak ada apa-apa arahan spesifik yang diberikan kepada pihak kita. Bercakap dalam sidang media, beliau turut mengesahkan bahawa pihak berkuasa telah membuat pemantauan di kediaman bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bagi mengelakkan sebarang insiden tidak diingini. Beliau terdahulu hadir pada majlis perasmian Ibu Pejabat Polis Daerah Jempol oleh Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhris, Tuanku Munawir.